Hai, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Bertemu lagi kita di dalam kelas PDPR Sains pada hari ini. Hari ini kita akan teruskan pembelajaran kita dengan tajuk Larut Lebih Cepat. Jom. Baiklah murid-murid. Di dalam tajuk ini, kita akan menjalankan beberapa eksperimen untuk mengkaji beberapa faktor untuk melarutkan bahan dengan lebih cepat di dalam air. Yang pertama, faktor-faktor bahan untuk larut lebih cepat dalam air ialah saiz bahan yang lebih kecil. Maksudnya, saiz bahan yang nak dilarutkan tu lebih kecil. Kalau kecil, adakah dia boleh melarut dengan lebih cepat? Okay. Yang kedua, air panas. Maksudnya, kalau kita guna air panas, adakah bahan itu boleh larut dengan lebih cepat? Atau kalau kita guna air sejuk, dia boleh melarut dengan lebih cepat? Okay. Yang ketiga, diaduk. Maksudnya ialah kita kacau dia lah. Yang mana yang lebih cepat melarut? Adakah dia dikacau ataupun kita biarkan saja tidak diaduk? Okey? Untuk hari ini, kita akan jalankan satu eksperimen iaitu untuk mengkaji faktor bahan larut lebih cepat yang pertama iaitu saiz bahan yang lebih kecil. Okey, sebelum kita jalankan eksperimen ini, mari kita baca pernyataan yang saya berikan ni. Bahan yang mempunyai saiz lebih kecil lebih cepat larut di dalam air berbanding bahan yang mempunyai saiz yang lebih besar. Okay. Jadi berdasarkan kita punya pernyataan awal ini, kita akan kaji untuk membuktikan adakah pernyataan ini dikira betul ataupun salah. Adakah eksperimen kita nanti dia nak kaji adakah bahan lebih kecil ni memang betul cepat melarut di dalam air berbanding saiz bahan yang lebih besar. Okay. Untuk buktikan pernyataan ini, kita akan jalankan satu eksperimen. Murid-murid, untuk jalankan eksperimen pada hari ini, kita memerlukan beberapa bahan dan alatan. Iaitu, yang pertama ialah kita memerlukan sudu, 3 gelas cawan, air untuk diisikan pada setiap cawan. Ingat ya murid-murid, setiap cawan tersebut mestilah mempunyai paras air yang sama. Gula pasir, gula halus dan juga gula cube ataupun boleh juga digantikan dengan gula batu. Okey, jom kita tonton video saya menjalankan eksperimen ini. Murid-murid, baiklah, sekarang kita akan jalankan satu eksperimen untuk menyiasat adakah saiz bahan yang lebih kecil lebih cepat dilarutkan di dalam air berbanding saiz bahan yang lebih besar. Untuk menjalankan eksperimen ini, saya telah sediakan dua jenis bahan. Pertama, gula kasar. Yang kedua, gula halus. Gula kasar mempunyai saiz yang lebih besar berbanding dengan gula halus. Selain itu, saya juga ada menyediakan dua buah cawan yang telah saya isikan air yang bersuhu bilik. Maksudnya air biasa, bukannya air panas ataupun air sejuk. Kedua-dua cawan ini mempunyai aras air yang sama banyak. Saya telah labelkan cawan pertama ini dengan warna biru untuk gula kasar, manakala warna merah ini pula untuk gula halus. Dan saya juga menggunakan sudu untuk mengaduk gula di dalam air. Okay, kita akan jalankan eksperimen ini dengan mengambil masa, dengan merekod masa yang diambil untuk gula larut di dalam air menggunakan stopwatch. Okey, mari kita jalankan eksperimen yang pertama. Masukkan satu sudu gula pasir, gula kasar ni, masukkan satu sudu. Okey, sedia? Mari kita aduk. Okey, aduk dia pun mesti lebih kurang sama je dua-dua ni. Tak boleh macam satu cepat, satu lambat. Tak boleh. Dia mesti lebih kurang sama saja. Aduk saja, aduk. Kita aduk sampai bila? Sampai semua gula ni telah dilarutkan di dalam air. Aduk. Okay, nampaknya kita punya gula pun dah nak larut dah semua ni. Tinggal lagi sikit je. Okay.
Okey. Nampaknya gula kita pun telah larut sepenuhnya di dalam cawan. Dah tak ada dah. Dia dah clear. Maksudnya dia dah habis larut semua. Itu adalah. Jadi masa yang diambil untuk gula kasar ialah 50 saat. Okey, bagaimana pula dengan gula halus? Okey, mari kita masukkan satu sudu gula halus. Dia mesti sama eh. Kita mesti masukkan sama. Kuantiti dia mesti sama. Sama banyak. Dan satu sudu saja. Okey. Ini sedia. Okey, mari kita adukkan dia. Okey, kelajuan aduk dia pun kalau boleh lebih kurang samalah dengan yang pertama tadi. Sebab hari ni kita cuma nak membezakan saiz bahan saja. Okey, jom. Ni tengok. Oh, nampaknya gula halus ni dia dah nak habis dah melarut. Padahal tadi kuantitinya sama dia dulu, satu sudu dan satu sudu. Okey. Okay, nampaknya saya punya gula halus ni telah pun melarut sepenuhnya di dalam air. Berdasarkan eksperimen kita dua ni tadi, masa yang diambil untuk gula kasar larut di dalam air ialah selama 50 saat. Manakala masa yang diambil untuk gula halus dilarutkan sepenuhnya di dalam air ialah selama 37 saat. Okay, bagaimana pula dengan gula kiub? Adakah gula kiub mengambil masa yang lebih lama daripada gula pasir, gula kasar ni, ataupun dia akan mengambil masa yang lebih cepat berbanding dengan gula halus? Jadi untuk mengetahui jawapan tersebut, murid-murid perlulah jalankan eksperimen ini di rumah bagi menyiasat tempoh masa gula kasar, gula kiub pula. Alright, terima kasih, bye. Baiklah murid-murid, berdasarkan eksperimen tadi, kita dapati bahawa gula pasir masa yang diambil untuk larut ialah selama 50 saat. Tempoh gula larut bagi gula pasir ialah cepat, manakala gula halus pula mengambil masa selama 37 saat. Jadi, tempoh masa untuk gula halus melarut di dalam air ialah lebih cepat berbanding gula pasir. Jadi, bagaimana pula dengan gula kiub? Okey, yang itu murid-murid perlu jalankan di rumah ya. Okay, sekian saja pembelajaran kita pada hari ini. Sekiranya terdapat sebarang persoalan, bolehlah menghubungi saya untuk bertanya dan berbincang bersama-sama. Sekian, jumpa lagi pada sesi akan datang. Sekian, terima kasih. Bye.